Yo, what's up guys? Pierre Andre is back. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang yang menonton channel Pierre Andre Vlog. Yes, guys, akhirnya aku berjaya pun menonton filem yang sangat kontroversi uh, yang aku pernah buat video sebelum ni iaitu filem Mentega Terbang. So, mula-mula aku dok fikir kenapa Mentega Terbang? Rupa Rupanya butterfly, betul juga eh, butterfly penting ke terbang. Ok lah guys, okey tajuk dia tak penting. Yang penting um, kalau hari tu aku uh, tak boleh nak komen banyak pasal aku tak tengok cerita tu dan akhirnya aku berjaya juga dapat menonton filem tu dan uh, selepas aku menonton baru aku faham kenapa filem ini dikatakan berbahaya guys untuk orang menonton dan sebelum tu uh, aku nak bagi satu penyataan yang jelas guys eh. Okey, ini adalah pendapat pribadi aku sendiri uh, iaitu setelah aku menonton, of course ada perkara uh, pro and cons lah. Uh, bila aku menonton sebuah filem, aku akan kritik dengan cara pemahaman aku uh, sebagai seorang pengarah dan juga sebagai seorang penulis. Uh, jadi ini adalah pendapat pribadi aku sahaja yang tidak ada kena-kena dengan orang lain dan bukan meniat untuk uh, menjatuhkan Uh, orang lain dengan maksud uh, jahat lah jadi apa yang aku tonton apa yang aku kritik berdasarkan pendapat aku pengalaman aku sebagai seorang pengarah penulis dan juga uh, ni lah uh, screenwriter uh, Okay guys uh, sebabnya kenapa aku kena bagi satu penjelasan lah, pasal aku tak nak lah tiba-tiba nanti keluar surat saman ke apa, -apa kan sebab kita tahu uh, Caprice dan juga ada uh, seorang individu ni aku lupa nama dia siapa telah mendapat surat saman daripada pihak mentega terbang ni. Ha. Jadi aku tak nak sampai ke arah sana tapi aku kena juga uh, bagi satu kritikan lah. Uh, kritikan dan komen kalau aku rasa filem ni sesuatu yang tidak wajar. Aku kena bagi bagitahulah kenapa ia tidak wajar dan sebab apa. Uh, Uh, dan sebab tu aku kena tengok dulu filem ni dan sebab hari tu aku tak, tak tengok so aku tak boleh nak cakap banyak berdasarkan pada scene-scene yang kecil-kecil uh, tu je uh, itu je lah dan hari ni uh, aku kat sini buat satu video mengenai mentega Terbang guys so, uh. so bagi siapa yang tak tengok cerita ni aku cerita sikit lah sinopsis dia berkenaan dengan satu keluarga ini guys yang kalau ikutkan cerita ni watak dia tak banyak, uh, dia watak utama dia adalah Aisyah Uh, dan juga uh, ibu bapa dia lah Dia panggil Abah dan Mama So ada watak jiran dia yang bernama Uncle, Uncle Kasim Dan ada, ada lagi seorang jiran uh, Perempuan India yang bernama Easter uh, Dan juga anjing peliharannya yang bernama Milo Dan juga ada watak uh, kawan kepada Aisyah Itu school schoolmate dia lah kan? uh, Yang bernama Suresh uh, So uh, cerita ni mengisahkan Aisyah Yang pada aku seorang budak yang pintar lah. Ha, dia kenapa kau kata pintar? Pasal dia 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 nak mencari sesuatu yang dia tak faham. Ha, iaitu kalau kita tengok kat cerita ni, dia berkenaan tentang pemahaman agama. Jadi dia kurang faham tentang agama yang dia anuti. Dan menambahkan lagi, dia punya pening kepala ni adalah apabila... Um, yes, dia tahu ibu dia menghadap kanser uh, Jadi Kanser ibu dia ni di dalam keadaan kritikal lah, ha, jadi memang dia menunggu waktu untuk mati saja. Ha, so bila dia tengok ada satu scene di mana abah dia dengan mama dia sedang menari, kononnya dekat situ uh, pengarah ni dia ingin uh, memvisualkan uh, pasangan berdua ni cuba menikmati saat-saat indah uh, sebelum tak dapat lagi lah kan. Uh, so Aisyah ni melihat dan mereka bertiga menangis walaupun mereka tak nampak Aisyah sedang mengintai. Uh, jadi aku faham dan aku dapat merasai uh, kesedihan itu kerana mereka sedang menikmati sebagai uh, ahli keluarga lah. So start problem dia bila Aisyah... Um, mencari dekat internet tentang solution penyakit ibu ni di mana kanser ni memang uh, tak boleh nak dipulihkan. Jadi pendek kata ibu dia akan mati. Jadi kat situ dia mula mempersoalkan apa jadi kepada manusia setelah mati. So itu yang dia nak tahu. Jadi dekat situlah dia tertanya-tanya bagaimana apa yang terjadi kepada seorang yang menganuti agama Islam selepas mati. So dengan pemahaman yang diberi oleh kedua bapanya, mengatakan yang of course selepas mati, kita ada syurga dan neraka dan ditentukan orang yang buat baik akan pergi syurga lah Jadi yang buat jahat akan masuk neraka So itu pemahaman dia uh, Pemahaman yang In general sebagai seorang Islam lah mana dia ada syurga dan neraka Dan juga Kristian uh, pun sama juga uh, Cumanya uh, dia nak tahu lebih lanjut lagi tentang agama-agama lain lah. Jadi sebab tu dia kalau kau uh, tengok kat sini memang ada sin scene, scene Dia uh, membaca Bible jadi dia uh, bertanya lagi dengan uh, kawan dia Suraj tentang agama Hindu Dan kat situ banyak lagi lah dia punya subplot yang ada kat situ Sehingga membawa dia Nak tahu tentang agama-agama lain ha, So itu dia punya ringkasan. dia lah sinopsis dia sampailah ibu dia meninggal So kat situ adalah sedikit um, Kita nampaklah kesedihan Aisyah ini tapi Yang penting adalah Dilema Aisyah ni Berkenaan tentang apa yang dia percayai. So ini yang uh, aku nak lihat dengan lebih jelas. Cerita ni sebenarnya berkenaan dengan apa? Adakah ia sebuah filem macam aku cakap uh, hari tu kan? Adakah ini sebuah filem berbentuk hiburan semata-mata atau adakah ini sebuah filem yang ada mesej yang cuba disampaikan oleh penulis ataupun pengarah dia kat sini. So, itu dua benda yang berbeza. Sebab kalau Aku tahu kalau kita buat filem yang bercorak um, uh, apa ni hiburan. Jadi kalau benda-benda bercorak hiburan ni kadang-kadang dia kebanyakan dia memang tidak heavy lah. So mudah untuk difahami uh, memang kita tengok untuk for fun saja. Tapi kalau cerita yang ada something hendak disampaikan kepada penonton kepada masyarakat, ini lebih berat lah kebiasaannya, filem-filem berbentuk drama lah itu biasa dengan filem-filem berbentuk drama ni tapi, ada juga filem yang berbentuk propaganda yang ingin menyampaikan agenda yang tersendiri so, dia ada kategori-kategori ni lah so, untuk filem ini, pada aku dia dia agak berat jugalah sebab apa, aku katakan dia berat pasal isu yang diangkat ini sangat besar guys iaitu berkenaan tentang um, keimanan seseorang tentang sebuah agama yang dianuti. So dalam cerita ini, of course Aisyah itu sendiri adalah nama Aisyah lah. Kita tahu orang nama Aisyah ni orang, -orang Islam. Uh, tentang kepercayaan dia tentang agama Islam. Uh, dan inilah yang cuba diangkat oleh pengarah tu sendiri. Jadi pada aku ini isu berat guys. Ini isu besar. Uh, tapi dalam filem uh, mentega terbang ni guys isu yang besar yang berat ni diangkat dengan cara yang sangat santai tapi dengan elemen yang yang bahaya pada aku kenapa aku cakap bahaya dia bermain dia bermain dengan satu aras atau paras garisan ke sen, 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 sensitive ah nak cakap pun susah ke uh, benda yang susah nak kita sensitif lah. So, faham tak maksud aku? Maksudnya, perkara-perkara yang melibatkan isu agama, bangsa dan juga benda-benda yang melibatkan kesensitifan rakyat Malaysia ni guys. So, ini yang cuba diangkat dan dikaryakan oleh pengarah ni lah, Khairi Anwar ni. Uh, beza guys ok bezanya, ni kalau aku aku biasa juga tengok filem-filem yang yang macam tu lah filem yang ingin menyampaikan satu mesej contohnya kalau kita tengok dekat Iran ada sebuah filem Children of Heaven dia cerita dia pasal sepasang kasut yang hilang dan uh, kisah pasal dua adik-beradik ni macam mana dia orang nak meneruskan kehidupan sebab adik dia hilang kasut jadi dia orang terpaksa share kasut so isu dia kecil pasal kasut tetapi diangkat dan digarap dengan sangat sempurna sehingga kita dapat melihat skop yang lebih besar daripada segi macam-macam perkara lah, daripada segi uh, apa ni, um, sosioekonomi keluarga itu sendiri dan macam-macam. Tapi yang menariknya adalah isu kecil diangkat menjadi besar. Tapi dalam cerita mentega terbang ni isunya besar guys, tapi dibawa dengan cara yang sangat santai. So ini pada aku semacam okay, this is something pada aku risiko yang perlu diambil oleh seorang pengarah itu sendiri. Pasal isu besar dibawa dengan cara santai. Kalau tak sampai mesej itu atau mesej itu disalah ertikan dia akan jadi something problem lah. ini pendapat aku lah guys. Eh. sebelum aku nak go through aku sebaik aku cerita pasal scene yang pada aku agak kontroversi yang aku perlu uh, jelaskan kat sini kenapa supaya kita lebih faham bagi siapa yang nak tengok mungkin kau orang tahulah apa yang sini aku nak ceritakan ni atau apa scene yang aku nak bahaskan ni T tapi kalau yang mana yang belum tonton ah uh, kau orang pandai-pandailah cari sendiri mana nak cari cerita ni mentega terbang okey antara scene yang aku rasa kontroversi adalah aku rasa kau orang tahu itu scene yang melibatkan Aisyah memegang anjing okey kenapa aku rasa ia sangat kontroversi of course lah uh, benda ni sensitif ah benda yang melibatkan sensitifan rakyat Malaysia yang terutamanya agama Islam ni pada diorang orang isu ni besar lah guys kan um, uh, sebenarnya kalau tanya aku ada saja orang yang beragama Islam memegang anjing tapi kita tahu selepas kita memegang anjing kita kena sama kan uh, benda tu memang ada orang buat tapi tidak perlulah di dihebahkan diambil gambar ditunjuk apatah lagi dikaryakan sebab apa tak nice lah Pada aku bagus Pasal apa Ia mengasihi ni Haiwan Dan itu sifat-sifat Orang yang baik lah Bila kita mengasihi ni Selain manusia Haiwan-haiwan Termasuklah Kucing Apa saja binatang Anjing Pasal itu pun mahluk Allah Cumanya bila dia dikaryakan difil Difilmkan dengan cara yang Sahaja Aisyah Dengan selama memegang Haiwan itu Tanpa kuasa sebab yang munasabah. tu pada aku agak Agak tak sensitif lah, ha. so scene dia berbentuk macam ni tau guys di mana Aisyah dan keluarga dia, itu bapak dia dan mak dia tengah bersantai kat rumah, tiba-tiba kebetulan jiran dia lalu kat situ iaitu uh, Esther ni lah yang uh, perempuan India bergama Kristian ni yang membawa anjing ni bernama Milo, so bapak dia pun terus panggil dan jemput datang rumah lah, so dia pun duduk kat laman rumah tu dan Aisyah pun muncul, muncul lah dia terus selama dia pegang anjing tu semacam tidak ada masalah dan kat situ menunjukkan mereka ni telah biasa, tapi kalau kau tanya aku in reality sebenarnya Orang Malaysia ni sebenarnya semua bagus-bagus. Dia semua semuanya sensitif tentang isu-isu macam ni. Aku percaya banyak orang-orang yang bukan Islam yang memelihara anjing, apabila dia nampak orang Islam, dia orang cuba menarik anjing dia jauh daripada uh, orang Islam. Pasal dia tahu orang Islam ni kalau pegang anjing ni dia leceh sikitlah pasal nak kena samak lagi. Ada uh, orang dia memang tak suka tak sukalah nak banyak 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 kerja banyak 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 hal lah nak kena ni jadi dia orang dia orang faham dia orang cuba jauhkan anjing-anjing mereka tapi dalam dalam cerita ni dia nampak lebih santai so Puan Esther tu dia dia macam tak ada masalah pun dia bawa anjing tu masuk tempat orang yang beragama Islam tu anjing tu lepak situ dan juga dia orang bermesra lah kat situ dan ada shot-shot yang aku tengok yang memang sengaja uh, pengarah ini dia ambil shot close up anjing tu. Nah aku tak tahu apa signifikannya shot yang perlu ambil uh, menunjukkan anjing tu. Itu aku tak faham tapi mungkin dia ada alasan tersendiri. So itu antara scene yang pada aku sensitiflah uh, untuk di dibuat tapi a uh, rasa pengarah tu dia ada alasan sendiri dia nak buat scene tu it's okeylah itu itu dia punya uh, pandangan dia so pasti dia ada sebab so scene yang yang lain yang aku rasa controversy next scene adalah Okay this is something aku shock aku agak terkejut kerana tidak ada lagi kat Malaysia yang berani buat scene sebegini iaitu uh, abah dialah abah Aisyah ni nama dia Jai tu guys ada satu scene di mana Jai dia half naked maksud aku dia separuh bogil yang menampakkan punggung belakang dia dan dia memakai Seluar dalam dan aku agak bila aku tengok tu macam ah uh, seriously eh, ini karya anak Malaysia ni kita dah berani satu step untuk menonjolkan benda yang tak terfikir oleh orang-orang dulu untuk buat so ini pada aku sangat bahaya aku tak tahu kenapa perlu start daripada shot dia menarik jiwa dalam dia yang menampakkan punggung belakang hingga menutup aku rasa tidak perlu pun boleh boleh saja start uh, kalau kau nak pakai apa boxer terus kat situ mana kat situ pun kau boleh start aja tapi aku tak faham kenapa perlu start daripada menampakkan punggung tu so aku tak tahu lah mungkin dia ada alasan nak menunjukkan manusia ni datang bogil pulang balik pun dalam keadaan bogil so aku tak tahu apakah yang cuba disampaikan dalam mesej tu tapi aku shock lah aku shocking gila macam ish selamba gila dia buat ni dan aku pun tak faham kenapa pelakon itu itu fidaus kan lah. so aku pada aku fidaus adalah pelakon yang baik lah. Eh. Uh, da, sebab dalam cerita tu dia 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 bermain dengan watak tu sangat sangat um, sangat bagus. Tapi kalau kau tanya aku aku tak akan buatlah. Sampai mati aku tak akan buat se macam tu sebagai seorang pelakon pasal apa kita masih ada uh, ada border lagi. Sebab kita orang Nusantara, kita orang Asia dan kita orang yang masih berpegang kepada prinsip yang yang masih bermaruah lagi. Masih kita takkan buat sesuatu yang boleh menjatuhkan maruah kita pasal ini berkait-berkait tentang aib kita sendiri kan so this this is something aku tak faham kenapa director tu nak buat dan aku tak faham kenapa uh, pelakon itu sendiri nak buat dan satu lagi adalah uh, dalam dalam scene tu kita dapat lihat di mana uh, si Jai ni dia ada tattoo kat belakang dan bila dia melihat merenung diri dia dalam cermin cermin so bermakna ada satu back story yang tidak diceritakan oleh pengarah ini atau penulis ini. Sebenarnya siapa sebenarnya Jai sebelum ini dan disebabkan sini tu aku fahamlah kenapa uh, pegangan agama mereka itu tidak seperti orang yang agama Islam secara normalnya uh, sebab kalau orang yang kalau kau tengok orang-orang yang beragama Islam Uh, yang kebiasaannya dia tidak mempersoalkan benda-benda yang selalunya tak masuk akal lah tapi disebabkan keterbukaan minda uh, keluarga ni itu Jai dan isteri dia tentang uh, agama itu sangat terbuka guys sangat sangat pada aku macam is open minded sangat keluarga ni keluarga ni pada aku satu keluarga yang bermasalah ha. dan ini tidak a uh, Secara realistiknya, aku rasa ia tidak uh, mengimejkan bangsa Melayu yang sebenar dalam cerita ini pula, yang mentega uh, terbang ni. Dia memaparkan Melayu yang bukan Melayu lah, uh, tapi sebaliknya Melayu yang dipaparkan dalam filem ni adalah keluarga si Kasim ni. Uh, kalau kau tengok, aku tak tahu kenapa setiap kali aku lihat Kasim ni ada gambaran seperti ini menunjukkan something yang yang tak bagus lah. bukan bukan apa? Aku rasa macam Uh, dia dia sepatutnya tidak tidak lebih ke arah uh, dia nampak macam joker tau. Maksudnya, maksudnya macam uh, si Kasim ni macam pak lawak ah. Uh, dia uh, apa saja nasihat yang diberi pun macam uh, diambil enteng saja. So ben, uh, memperlihatkan si Kasim ni adalah satu keluarga Melayu yang kepoci, busy body, yang uh, Asyik menyebut hal orang lah risaukan uh, perangai si Aisyah tu berkawan dengan uh, budak India lah takut takut Aisyah ni terpengaruh lah jadi nampak semacam uh, unfair kat situ lah uh, untuk memotretkan sebuah keluarga Melayu yang sebegitu rupa lah pada aku bukanlah nak mengatakan itu uh, buruk tapi tidak juga baik uh, itu aku rasa macam aku tak agree sangat bab situ pasal nampak macam Uh, agak rendah nilai dia kat situ Dan kenapa aku cak, cakap macam tu Pasal ada few thing yang aku nak share Selain pada dua scene tadi tu So next scene yang aku rasa agak kontroversi adalah uh, Kan Aisyah ada seorang kawan uh, Budak India Yang bernama Suresh So dalam perjalanan perkawanan dia orang ni uh, sebab mereka ada satu projek sekolah yang dia kena buat kan so dia orang pun start rapat dan keluar bersama-sama dan bila mereka pergi ke Brickfield so aku dapat merasakan okey ini adalah budak-budak ni mesti duduk tak jauh dari lah pasal budak-budak sekolah mana je jauh dia boleh pergi kan kalau paling-paling kalau Brickfield mesti dia orang duduk di bangsa kan uh, jadi budak-budak yang yang di belah-belah sana tu you know bila dia dah boleh sampai uh, Brickfield So Aisyah dengan si Suraj ni pergi ke bangsa dan di sana um, eh sorry dia pergi ke Brickfield uh, untuk nak cari wadi apa situ kan lah. sebab ada siapa dah tengok aku rasa kau tahu lah scene tu tapi sebelum scene tu ada satu scene di mana um, Aisyah nampak gereja atau church dia melihat dan dia bercakap kepada Suraj dia cakap dia teringin nak masuk kat situ dan Syirah cakap, kenapa nak masuk itu? Banyak lagi tempat lain ada. Ada temple lah, ada apa lah kan. So, kat situ aku nampak ada ketertarikan Aisyah tentang church, tentang gereja, tentang nak tahu tentang agama Kristian ni guys. So, mungkin dia nak tahu apakah uh, yang ada dalam agama itu dan apakah yang ada di dalam church itu. So, pada aku, sifat ingin tahu itu, okey tak ada masalah. Tapi, sifat nak mendalami dan memahami dan menganuti itu bahaya ha, tapi dalam scene itu tidak kita tak nampak adanya uh, elemen bahaya itu tapi nampak elemen ketertarikan Aisyah ke Church tu ada guys ok dan bila dia dah, dah tengok tu dia pun pergi lepak ke satu tempat dekat kawasan yang sama juga so Aisyah mula bertanya uh, kepada Suresh tentang agama Hindu dan dia nak pinjam apa ni kitab, kitab apa? Veda eh adalah kitab tu dan Sisuve cakap dia ni dia dia tak ada kitab tu dan dia tanya lagi tentang supaya tentang uh, pemahaman uh, bang, uh, agama Hindu ni so Sisuve cakap dalam Hindu ni uh, kalau selepas mati dia orang mempercayai reincarnation lah maknanya hidup semula uh, uh, tapi dalam jasad yang berbeza iaitu kalau tak menjadi manusia mungkin jadi makhluk-makhluk lainlah seperti haiwan lah dan tumbuhan seperti itulah aku pun kurang faham tentang agama itu tapi apa yang di, um, yang aku faham tentang reincarnation tu adalah dia hidup balik selepas mati itu itulah dia. Jadi Aisyah macam dia macam terkejut oh dia cakap oh boleh jadi dia semacam sifat nak tahu tu dia tahu bila dia tahu uh, adanya uh, sistem reincarnation tu dia agak macam tertarik nak tahu lebih-lebih lanjut lagi dan uh, Suresh pun bagi tahu tentang agama uh, bukan agama um, Buddhis, Buddha kan. So Buddha ni pada dia uh, yang apa dikatakan itu bukan agama tapi uh, fahaman kehidupan. Uh, sebab dia katanya Buddha ni dulu pun adalah uh, orang yang daripada Hindu, yang menganuti Hindu. So itu yang diceritakan itu. Sehinggalah dia mereka mempersoalkan. So ini bahaya. Bahaya kenapa guys? Pasal mereka mula mempersoalkan apakah kalau semua itu tidak wujud? Maknanya tidak ada syurga, tidak ada neraka, tidak ada sistem recognition, tidak ada Tuhan dan sebagainya itu seperti mana yang difahami oleh Atheist Dan scene itu habis di situ. Pada aku itu satu benda yang kenapa ia, ia perlu noktah kat situ. Ha, so bila sesuatu yang dinotahkan ke situ, dia menyuruh kita mempersoalkan balik uh, persoalan itu. Dia suruh kita mempersoal balik kalau kita fikir balik macam mana kalau semua ini tidak ada? Maksudnya tak ada lah Tak ada syurga, tak ada neraka Tak ada tak ada Tuhan lah So apa yang difikirkan oleh uh, atheist itu Itulah dia Adakah kemungkinan itu yang terjadi So benda macam tu bahaya pasal Kalau orang yang tak kuat iman dia Dia boleh meresap dalam minda dia tau Dia akan mula berfikir balik Oh Okay dan benda ni terjadi di dalam filem Malaysia Itu yang aku rasa Eh ini satu benda yang bahaya Untuk uh, untuk orang yang, orang yang iman dia tak kuat lah untuk orang yang tak faham tapi kalau orang yang iman dia kuat yang faham tentang kehidupan ini dia dia tengok ni sebagai satu uh, tengok sajalah maksud dia macam itulah bukannya dia tengok sampai sampai terasa macam untuk nak memahami lagi benda tu so itu bahaya pada pendapat aku so next scene yang aku rasa agak kontroversi adalah uh, bila Aisyah balik Lepas dia jumpa Suresh tu dia uh, berbincang dengan mak dia, dia sembang dengan mak dia. dia, dia cerita balik pasal apa yang dia faham tentang Suresh cakap pasal reincarnation tu. Sebab dia tahu mak dia nak mati. So dia boleh boleh bertanya apakah kalau uh, mak dia uh, meyakini bahawa agama mana yang betul? Adakah Islam ke Atau yang bukan ke Tapi jawapan mak dia ni Buat aku tersentap guys Pasal apa Kalau seorang orang yang pegang Islam Yang teguh pada pegangannya Dia tidak akan cakap Who knows Maknanya siapa tahu Kalau kau tanya aku Indirectly Aku akan terus cakap Sebelum habis soalan Aku akan cakap Aku tahu siapa yang benar Pasal aku meyakini agama aku Itu agama Islam lah yang benar Tapi jawapan mak dia tu Semacam aku rasa macam uh, bukan jawapan yang yang sepatutnya dikeluarkan daripada mulut seorang yang kalau kita tengok dalam scene tu dia, dia banyak je buat scene-scene solat uh, itu bukan jawapan yang sepatutnya keluar daripada orang yang uh, bersolat orang yang beragama Islam pasal jawapan who knows tu macam tak sesuai lah macam siapa tahu mana kita pun tak tahu mana satu agama yang betul so itu bahaya juga pada pendapat aku dan mereka keep berbual tentang itu dan bertanya apakah a uh, uh, kalau lah betul reincarnation tu mak dia tanya mak nak jadi apa uh, dia cakap pas, uh, dia cakap kalau dia dia nak jadi semut lah um, dia nak nak jadi butterfly. So aku rasa ini ini sesuatu yang kenapa perlu ada scene dengan dialog sebegini? Kenapa tidak ibu dia, mama dia menceritakan tentang kebesaran Allah, bercerita tentang ke, kebenaran agama Islam Instead of Berkata who knows Ataupun instead of Berangan-angan kosong yang bodoh Tentang oh kalau Betul ada mechanization Aku nak jadi binatang ni Aku nak jadi binatang ni Kenapa kenapa perlu ada scene yang sebegini Dengan dialog sebegini So ini aku tidak faham uh, Apa yang cuba disampaikan oleh uh, penulis dan pengarah ni lah uh, So it, Itu Itu antara uh, scene dia So next scene yang aku rasa agak bahaya juga adalah Apabila, okay, this is something aku tak suka sebab uh, kenapa aku cakap aku tak suka, ada satu scene di mana uh, Encik Kasim ni, Encik Kasim kan jiran dia ni, dia memang nampaklah si Aisyah ni bawa si Suresh ni balik rumah dan dia cuba memberi nasihat kepada Jai, itu bapa Aisyah, tetapi nasihat yang diberi pada aku, ia wajiblah pasal hidup berjiran tambah lagi uh, seorang orang Islam kena amalkan apa amar uh, makruf am, ma nah, nahi mungkar kan so perkara yang yang jahat itu kita harus tegur kalau-kalau berlaku perkara yang jahat tapi nasihat yang cuba diberi oleh uh, Cik Kasim ni diambil padaku macam diambil enteng oleh Jai dan dia nampak sangat macam aku tak faham kenapa dalam scene tu Uh, bila masuk scene Kasim ni je dia, dia mesti ada satu elemen background music yang yang nampak macam nak dikomedikan yang nampak macam uh, cuba untuk di funny kan pada aku not funny at all uh, tambah lagi bila uh, Cik Kasim ni dia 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 bernasihat dan uh, memberi surah what uh, us demi demi masa kan demi waktu tu cara penyampaian mereka itu pada aku nampak semacam tak kena kerana nampak macam ada aku tak tahu adakah ada intention untuk melawak ataukah ada memang memang sengaja untuk dia santai-santaikan isu yang besar pasal bila kau buka satu surah untuk menasihat orang dan surah ini kau ambil daripada uh, dalam Al-Quran so benda itu adalah sepatutnya jadi satu benda serius kena serius tidak boleh pada aku tak boleh lah kau nak masuk uh, ada elemen muzik yang nampak macam santai-santai macam fun fun funny macam tu so tak kena guys dan apabila diberi uh, surah itu akhirnya dah nak habis tu si Jai ni pun boleh juga dia cuba nak tak tahulah dia nak melawak ke apa dia cakap demi waktu dan demi masa dia pun nak kena pergi dah ni nak kena balik masuk dah pun masuk tak kena lah kalau aku tanya aku memang tak tak ngam lah so why why kena kena kenapa kena buat scene yang sebegini so next scene um, okay ni ni agak kontroversi lah iaitu Aisyah nak makan pau babi uh, pau kinze ni pun aku tak faham juga kenapa perlu wujudnya scene sebegini kalau Aisyah dia memang seorang budak yang sebab dia umur 15, 15 tahun dan dia memang tengah mencari Uh, mana agama yang benar uh, nak tahu apakah akan apa yang akan terjadi pada manusia selepas mati so buat itu saya cukup lah tak perlu lagi nak menambah-nambahkan nak heavy kan lagi dengan dia nak makan pau babi so benda macam tu orang yang pengarah ni kena kena kena, kena clear kan kenapa dia nak buat scene macam tu so itu satu benda yang sangat-sangat pada aku tak sensitif lah Dan selepas sini tu adalah Aisyah bertemu dengan uh, Esther Iaitu perempuan India yang ada anjing tu kan Dan sebab apa dia nak memulangkan Bible Sebab dia pinjam Bible daripada Esther tu Dan kat situ dia mula bertanya Kepada Esther tu Kenapa Uh, dia menganuti agama Kristian dan Ester cakap dulu dia ni agama Hindu uh, dan dia memeluk agama uh, dia memeluk agama Kristian kerana dia selesa dengan agama tu dan dia terpanggil dan dia meyakini itu adalah agama betul itu menurut Ester itulah itu hak dia uh, tapi yang tak syok tu adalah apabila uh, Aisyah dia memberitahu bahawa sebagai orang Islam tidak ada kebebasan untuk memeluk agama lain kalau dia kalau dia ada keinginan pun tak boleh Uh, dan ini aku rasa This is dangerous juga Bahaya pasal uh, Fahaman macam ni Tak bagus pasal Kalaulah benda ni Dinormalisasikan Orang rasa macam Eh boleh kot Nak keluar agama Islam ni lah. Sebab Kau portraykan something yang Orang dah berani untuk nak Bercerita pasal nak keluar Islam Nak masuk agama lain Dan okey, Ini ini pun aku tak tahu kenapa Bila Esther tu dia menjawab Err uh, Jakim akan tangkap orang, kalau ada orang-orang yang cuba uh, dan kalau korporasan siapa yang dah tengok scene tu ada di antara dialog itu aku tak tahu kenapa ada shot dia masukkan shot anjing bila memotretkan scene itu uh, di antara uh, dia menceritakan Jakim akan ambil tindakanlah seolah-olah uh, siapa yang cuba untuk keluar agama Jakim akan bertindak akan menangkap mereka dan lebih tak menarik lagi adalah bila bila cakapnya tu Aisyah Aisyah menjawab something macam uh, menyusahkan orang itu menyusahkan kalau orang nak keluar agama biarlah something macam itulah baik ini pemahaman aku Maksudnya kalau orang tu nak keluar agama biarlah kenapa nak tangkap-tangkap menyusahkan orang betul lah kurang ni ah ha, semacam itulah itu yang aku rasa macam kenapa kena ada scene macam ni this is not This is dangerous. Pasal apa? kau bermain dengan uh, sesuatu yang sangat sensitif berkenaan ten tentang agama. Pada aku, uh, bab bangsa kita boleh bertoleransi. Kita boleh hidup dengan bertoleransi. Bab agama ni guys, kalau sesuatu yang agak keterlaluan, pada aku tidak boleh untuk kita bertoleransi lagi. Pasal uh, kita harus tahu apa yang batil dan apa yang hak. Yang hak akan tetap menjadi hak yang batil akan tetap menjadi batil tidak akan berubah sekali macam mana pun so ini yang aku uh, perlu penjelasan yang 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 uh, complete lah daripada orang yang buat scene ni so itu tak nice lah dan sangat berbahaya pada pendapat aku so next scene adalah uh, Okay seterusnya scene uh, Okay, isu holy water ni uh, Sebab first kan uh, Last aku ada buat yang Konten yang pas, berkenaan Yang pasal isu pasal holy water ni Okay, sebenarnya itu bukan holy water Itu adalah Air mineral biasa Tapi Cuba ditipu oleh oleh Aisyah Pasal Aisyah ni Dia memang bengkak je lah Dengan Cik Kasim Aku pun tak tahu kenapa Aisyah ni Dia tak apa-apa suka Dengan jiran ni Cik Kasim ni Dan dia bila dia nampak Cik Kasim tu Kebetulan uh, Suresh ada kat situ dia, dia minta Suresh punya air tu Dan Dia suruh Suresh macam tipu juga mengatakan tu air holy water dan dia minum. Dia minum dan Cik Kasim tu terkejut lah Cakap Sebab di kononan nak membuktikan Kalau minum air holy water nanti Tak boleh mengucap lah. Ni boleh je ni mengucap So I, I, don't understand Kenapa perlu ada Buat scene yang sangat sensitif Seperti itu So banyak orang dah persoalkan Tentang sini So aku go next scene uh, Okay Setelah uh, uh, Ada satu scene di mana Bila malam sebelum ibu dia sakit Aisyah bermimpi dengan ibu dia tau So dalam mimpi ni pun uh, Aisyah dia bertanya sekali lagi Kenapa dan maksud dia dia Kenapa mak dia tak nak tukar agama Sekurang-kurangnya kalau tukar agama lain Mungkin mak dia boleh reincarnation balik sekali lagi Dan dia boleh bersama dengan mak dia sendiri So ini aku rasa macam Pernyataan jelas yang dia suruh Ibu dia menukar agama daripada Islam ke keluar agama guys So itu pun satu benda yang sangat Bahaya dan sangat sensitif Di kalangan umat Islam Bila menonton Walaupun ini hanyalah dalam scene mimpi Pada aku Ia tak sepatutnya dibuat Pasal kau tak menjaga kesensitifan, kesensitifan Rakyat Malaysia Terutama yang beragama Islam ha, Selepas tu bila mak dia mati Ada satu scene Esther tu doakan uh, Aisyah dalam doa agama Kristian Dan Aisyah Semacam dia nak mengaminkan juga doa tu lah. So aku ada juga buat bisnes juga. So dalam tu apakah orang Islam boleh mengaminkan doa orang yang bukan Islam So dia ada Ulama' ada berbeza pendapat lah Ada yang mengatakan tidak boleh Ada yang mengatakan Boleh tapi Sangat ketat dia punya Inilah dia punya syarat dia Dan Itu pun aku rasa tak perlu juga scene macam tu Tapi aku Still tak faham kenapa penulis atau pengarah tu nak juga buat scene macam tu mungkin dia ada penjelasan dia so aku nak tahu kenapa dan selepas itu uh, ok this is dah dua scene yang terakhir ni yang aku rasa aku mula faham lah apa yang cuba disampaikan melalui mesej ni uh, ada sesuatu yang ingin disampaikan tapi mungkin dalam cara yang sangat halus yang kita mungkin tidak mengerti kalau kita tidak menonton dengan dengan terbuka mata ni lah Dia kena tengok banyak kali Mungkin faham lah So aku tengok pun Baru sekali mungkin Kalau aku tengok 2-3 kali Mungkin aku akan Boleh dapat Meaning yang lebih Lebih dalam Dalam tentang cerita ni Okay Bila uh, ada satu Scene Suresh bagi surat So dia dalam surat tu Dia menyatakan sebab-sebab uh, Kenapa uh, Mak dia ni Nak mak dia itulah kan Okay aku tertarik Dengan ada berapa Clip shot Dekat situ eh Yang dia seolah-olah, uh, kalau kau tengok Ada scene uh, Aisyah ni, dia melihat Ke arah belakang Dalam, okey sebelum sebelum tu uh, Aisyah dalam keadaan dia memakai, tu, uh, memakai tudung, sebab sebelum ni Aisyah tak pakai tudung Kita nampak dia berjalan ke masjid uh, Masjid Sya'alam, tak silap aku tu Dia masuk ke dalam, lepas tu ada scene dia, dia teringat mak bapak dia menari Lepas tu, scene dia pegang Al-Quran Dalam masjid tu, lepas itu uh, Ada satu shot di mana dia pakai baju sekolah dia melihat ke belakang dan uh, di kaki lima itu kalau kau ingat balik dia semacam ada pagar lah pagar ok ingat eh ingat ingat shot eh dan selepas shot itu dia melihat sesuatu dan dia senyum Okay, bila dia senyum next shot adalah Aisyah di dalam masjid yang sama dia buka tudung uh, aku agak pelik kenapa dia memerlukan buka Buka tudung dia dalam masjid tu Apa yang mesej dia cuba ingin sampaikan uh, Dan selepas itu uh, Adalah shot dia Sampailah dia pergi ke kubur Semua apa okey bila aku Mikirkan balik Kenapa ada dua shot Yang agak Shot yang tu lah Shot yang uh, Aisyah pakai tudung Melihat belakang tu Tu agak macam Pelik Kenapa dia ada kat situ Aku cuba nak relate kan Apakah Dia ada kena mengena Dengan scene yang sebelum ni Ingat tak aku cakap Aisyah dan Suresh Ada pergi ke uh, Brickfield Dan dia lalu Ke sebuah gereja atau church. Di situ Aisyah melihat gereja itu dan dia cakap dengan dia teringin nak masuk ke dalam sebab dia nak tengok apa dekat situ. Kalau kau tengok pagar yang sama tempat dia berdiri itu adalah pagar di mana itulah tempat church tu. Persoalan aku adakah Aisyah ketika di dalam uh, scene montaj yang akhir tu dia lihat ke arah sesuatu itu adakah itu church atau gereja dan dia senyum. Itu yang aku nak tahu dia melihat siapa atau dia melihat apa sebab kalau dia melihat ke arah church atau gereja dan dia senyum dan selepas itu uh, kembali kepada shot Aisyah buka tudung dan melepaskan tudung di dalam dalam masjid itu ada satu persoalan yang timbul yang aku nak tahu kenapa ada shot yang begitu untuk kau nak bagi tahu message apa Kenapa I, itu yang buat aku aku rasa macam sebab banyak sangat di dalam scene ini yang yang Aisyah dia ada ketertarikan kepada uh, Bible, ada ketertarikan kepada church, uh, ada ketarik ketertarikan sebab tu dia tanya Esther tentang agama itu and then dia dia cakap kalau dia nak tukar agama pun tak boleh sebab pasal ada masalah apa uh, uh, jakim lah apa kan. So so bila balik-balik pada shot itu dan dan dia senyum dan membuka tudung dia itu buat aku macam ada seribu persoalan apakah yang cuba disampaikan oleh penulis ataupun pengarah kita ini guys so this is very dangerous kalau tidak ada shot itu mungkinlah aku beranggapan okey mungkin dia dapat dia pergi uh, masjid dia pakai tudung dia mungkin dia telah jumpa satu agama yang inilah agama sebenarnya itu agama Islam yang dianuti itulah yang sebenarnya tapi disebabkan shot itu shot dia melihat ke belakang dan dia senyum dan dia buka tudung di dalam masjid itu memberi satu uh, pemahaman yang berbeza untuk aku fikirkan so aku mikirkan apakah ada satu mesej yang disub, cuba disampaikan daripada mereka uh, itu aku perlukan penjelasan lah uh, tapi kalau kalau mengikutkan pemahaman aku sebab bila kita menonton sebuah filem ni seorang orang biasa bila menonton filem dia hanya melihat luaran teks tu saja kalau orang yang berfikir filem bila dia beli orang yang yang lebih pintar guys dia melihat dia bukan saja melihat uh, teks saja dia melihat subteks dia melihat apa yang tersurat dan dia melihat apa yang tersirat guys tapi kalau orang yang macam memang in, dalam industri itu macam aku aku bila aku melihat aku melihat keseluruhan dan aku melihat shot itu juga mem, pasti akan ada makna dia sebab tu kita belajar di dalam filem ni dia ada teori mise-en-scène dia ada macam-macam teori lagi di dalam shot juga ada satu uh, persoalan yang ingin disampaikan daripada seorang uh, penghasil karya kepada orang yang menonton uh, jadi aku rasa mesti ada sesuatu yang ingin disampaikan dalam filem ni Daripada penulis tu Kepada kita yang menonton ni guys Dan yang last kali tu Itulah uh, Bila dia pergi ke kubur mak dia Dia doa semua apa Dia melihat ada butterfly ha, tu mentega terbang tu lah Dan dia semacam Meyakini bahawa Ada kemungkinan Itu adalah Ibu dia Sebab dia macam Dia macam happy Dia macam Dia macam okay Dia macam Kau faham tak maksud aku dia, Kenapa perlu adakan Butterfly tu Di, nis, di batu nisan ibu dia So, ini pun menjadi persoalan juga adakah dia ingin menggambarkan Okay, bila dah mati, ibu dia dah jadi rama-rama Jadi, bila ibu dia dah jadi rama-rama, habislah kita punya akidah guys Habislah Ini apa benda ni? Orang Islam kalau mati, dia tak reincarnation guys Dia tak akan jadi binatang ke, dia tak akan jadi serangga ke Dia tak akan jadi uh, tumbuh-tumbuhan ke roh dia akan kembali kepada Sang Pencipta iaitu Allah Tapi, kalau Aisyah mula memahami bahawa ibunya dah jadi rama-rama, rosak lah guys ini jahanam namanya pasal apa, dia akan merosakkan akidah kita umat Islam yang berada di Malaysia, sebab itu Jakim pun dah keluar uh, kalau kau tengok dia ada tulis apa ni uh, dia memang berbentangan dengan akidah uh, orang Islam di Malaysia tapi itulah uh, pihak uh, Butterfly ni pula, mentega terbang pula menafikan katanya mereka tidak mempersedarkan agama tapi bila aku tonton film ni guys aku tidak menafikan memang ada unsur bahaya dalam filem ini terutama kalau orang yang menonton tu tidak ada iman yang kuat yang kedua dia tidak ada pemahaman yang jelas dalam filem ini sebab bila dia tonton dia tengok luaran saja dan aku takut benda ni boleh dinormalisasikan guys oleh anak-anak muda atau anak-anak kita in future kita tak tahu pun nak jadi kan pasal semakin lama semakin takut guys eh takut aku bila tengok tadi aku kena tengok dengan sangat teliti lah apa yang cuba disampaikan oleh penulis ni lah. Aku pun duk fikir kenapa penulis ni buat macam ni? Apa dia tak faham agama ke? Dan bila aku tengok rupanya last last dia ada empat penulis satu pengarah tu sendiri lah, KB Anwar, lagi tiga tak silap aku, dua C Chinese dan seorang Indian. So kalau kau ada empat orang penulis bagaimana kau nak menulis sebuah cerita tentang agama yang hak? Kau Confirm tak boleh sebab kita lihat kat situ ada orang yang beragama lain pun menulis dalam cerita yang sama of course akan ada percanggahan kat sini sepada so, aku dalam cerita ni dia kecelaruan dalam agama itu sangat sangat kritikal dalam untuk keluarga ini guys. Keluarga si Jai ni dia sangat bercelaru tentang agama dia guys. Dia memang yes yeah, dia dia agama Islam tapi bapa dia dengan sifat sangat keterbukaan tentang agama lain dan dia pun ada scene yang kalau kau tengok balik memang ada scene yang dia tak kisah anak dia nak menganuti agama lain itu itu pun satu scene yang sangat bahaya sebab apa bapa dia sangat terbuka tapi bapa dia cakap dia percayakan anak dia ha, itu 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 something yang tak sensitif lah kalau kau berani buat macam tu pasal aku rasa kalau aku aku sumpah aku takkan berani buat cerita-cerita yang macam ni pasal ia berkenaan tentang uh, sensitif rakyat Malaysia tentang isu agama guys so apa lagi aku nak cakap tentang isu filem Hmm. Itulah dia itu yang aku tak suka lah tapi aku kena bagi kredit juga ada benda yang bagus juga tentang filem ini. So yang dia kebaikan dia daripada segi filem lah aku cerita tentang filem eh. bukan bukan konteks dengan kan. Eh. Filem dia dia dibaik digarap dengan baik, cerita yang mudah difahami. Pastu lakonan pun lakonan yang baik, semua memainkan peranan yang baik sebagai pelakon ni guys eh? uh, lepas tu dia ada nilai-nilai baik jugalah seperti uh, mencintai haiwan, hidup berjiran secara harmonis uh, walaupun jiran dia ada yang berbangsa Melayu, ada juga yang bukan berbangsa Melayu tapi mereka hidup dalam keadaan yang harmonis lah itu pada aku ada unsur-unsur yang baik lah tapi sebenarnya um, dia konsep menghibah tu ada ha, dan sebenarnya cerita ni boleh jadi lebih baik kalau dia tak dengena pun pasal isu agama cerita dia aku aku boleh layan dia dia bagus sebab garapan dia kemas uh, tapi disebabkan dia main isu sensitif ni dia potong ah dia buat orang orang Islam macam aku rasa panas hati ah ya guys dan aku beranggapan macam ni lah Aku yakin ada juga orang yang mempersoalkan kenapa nak hangatkan cerita ni. Aku, dia rasa biasa je. Aku, dia simple guys. Kalau orang tu dia sayangkan agama dia bila dia tengok dia rasa macam eh ni tak betul ni dia rasa panas uh, maknanya dia dia nakkan uh, kebaikan untuk agama dia maknanya mungkin aku tak naklah cakap orang yang ada iman ke tak ada iman ke tapi of course kalau orang yang yang dia ada iman kat hati dia bila dia tengok sesuatu benda yang uh, cuba nak diceritakan sesuatu yang yang tak kena tentang agama dia dia akan rasa panaslah dia akan rasa macam eh ni tak betul ni kenapa buat macam ni tapi kalau orang tu dia macam tengok tak ada apalah okey je kena persoalkan balik iman dia kerana apa pada aku manusia ni ada dua jenis dia kalau macam ni lah kalau orang tu ada seorang ustaz ataupun seorang ulama bila bercerita tentang agama manusia ni ada dua jenis satu manusia yang bila dia dengar dia macam tertarik dan dia sangat nak tahu dan dia sangat nak mendalami dan dia nak amalkan benda tu. Dan yang kedua manusia yang dia boleh dengar lah. Dia dengar 2 minit dia dah start main telefon. Minit yang kelima dia macam tak boleh masuk. Minit yang ketujuh dia dah belah lah. Ha, dia dua jenis manusia. Oh, ini aku cerita orang yang beragama Islam lah eh. Aku meyakini memang ada orang macam tu. Sebab tu kalau orang tu bila tengok filem ni dia rasa tak ada apa-apa. Persoalkan balik. Di manakah iman kita ha, Tapi kalau orang tu Bila tengok filem dia Dia panas hati Dia rasa macam Eh apa benda dia orang buat ni So pada aku bagus Ah bagus sebab apa kita sayangkan agama kita. Yes, kita memang boleh betul ansur so, berbilang kaum ni kita kita boleh muhibah, kita boleh toleransi dalam bangsa, dalam agama tetapi tidaklah sampai boleh menjatuhkan atau buat sesuatu sebab kalau kau tanya aku cerita ni kalau kau buat kat Pakistan atau kau buat dekat Afghanistan different story lah definitely different story apa yang akan terjadi dekat mereka yang menghasilkan filem ni tapi disebabkan dia berlaku kat Malaysia dia jadi macam ni lah guys dia jadi macam ni lah dan, dan itulah guys lah aku uh, hopefully lah benda ni aku clear aku nak kata clear pun tak clear juga sebab ada scene yang aku tak clear kenapa dia buat macam tu kenapa perlu dia buat macam tu cumanya uh, setelah aku tengok filem ni yes aku boleh katakan bahaya bahaya kalau orang yang tonton tu dia tidak mempunyai iman yang kuat lah yang pertama sebab takut dia terpengaruh dan takut dia boleh menormalisasikan benda macam ni yang kedua adalah bahaya kalau orang tu dia tak ada pemahaman yang jelas tentang apa yang dia tonton tu hmm. dan macam aku cakap tadilah still aku bagi kredit juga kat filem ni pasal filem yang bagus kalau tak ada kena tentang bab, bab agama ni ha, yang lain semua okey aku aku boleh layan aku suka tapi bila masuk cerita pasal uh, itulah tapi itulah dia punya core dia pun dia punya akar cerita ni pun tentang mengenal mencari agama eh, itu itu masalah dia kalau dia bukanlah cerita pasal mencari agama, mempersoalkan agama lain. Uh, bukan mempersoalkan, mencari uh, knowledge tentang agama lain dan mempersoalkan keagamaan itu, ini dia hanyalah cerita tentang perjalanan Aisyah ni dengan kawan-kawan dia, tentang kesedihan dia, macam mana dia nak menghadapi ibu dia mati. Aku rasa it's a good story, memang cerita yang bagus. Tapi itulah, ini yang dipilih oleh mereka, ini yang perlu ditanggung lah. Hmm. Okay guys, aku sudah banyak aku menceritanya uh, dah sampai dah dekat nak 50 minit ni. Uh, aku harap benda ni kita dapat jadikan iktibar. Um, dan apa yang aku cakap ni semuanya adalah uh, sebagai satu peringatan buat diri aku juga supaya lepas ni kalau aku nak buat sesuatu aku fikir, aku fikir apa yang baik, buruk kalau kita buat benda tu. Uh, so benda-benda macam ni dia dah dah terjadi kan. Dan itulah aku doakan supaya benda ni tidak terjadi lagi. Uh, di mana-mana karya anak seni pasal sedih lah bila benda macam ni di, di, aku tak nak, aku tak berani nak cakap dipermainkan tapi benda macam ni dibuat tanpa menjaga nilai kesensitifan ha, rakyat yang berbilang kaum berbilang bangsa di Malaysia ni ha, sebab kalau kau tanya aku patutnya kalau orang Kristian pun bila tengok cerita ni bila dia me, cuba buat macam bermain-main tentang isu holy water tu sepatutnya orang pun kena marah lah. tapi kalau yang tak marah tu aku tak tahulah uh, tapi kalau orang Islam ni benda ni memang serius lah, memang jangan berani bermain dengan isu agama uh, tu, itu yang aku ingin katakan kat sini ok guys, uh, sampai kat sini saja aku ucapkan mana tuan-tuan berdakwah sampai habis aku ucapkan jutaan terima kasih aku doakan supaya korang panjang umur murah rezeki dan dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat sehingga kita jumpa untuk kita punya next video, korang jaga diri baik-baik stay safe, stay cool guys Ciao guys.